Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Khairul Nizam bin Muhammad Kamal, pelajar UTM daripada kos Ukur Tanah. Hari ini, saya ingin membincangkan satu bidang baru dalam pengukuran, iaitu fotogrametri. Foto membawa maksud gambar yang datangnya daripada kamera. Gram ialah cahaya dan metri ialah pengukuran yang menghasilkan model dan peta. Fotogrametri ialah menghasilkan model yang dan peta supaya supaya info dan fizikal di permukaan bumi dapat diaplikasi. Dalam fotogrametri, pelbagai produk dapat dicipta. Antaranya adalah DSM, Digital Surface Model. Digital Surface Model merupakan satu model ketinggian yang datangnya daripada pandangan atas yang menggambarkan kesemua ciri-ciri di permukaan bumi termasuklah bangunan, pokok dan tanah lapang. DSM merupakan satu komponen penting DEM. DEM adalah Digital Elevation Model yang membekalkan one set data yang penting dalam GIS, Geographic Informatics System. Terdapat dua komponen DEM iaitu DTM dan DSM. DTM adalah Digital Terrain Model yang hanya memodelkan permukaan semula jadi bumi tanpa mengambil ketinggian pokok dan permukaan ciri-ciri buatan manusia. Apakah itu GIS pula? GIS pula adalah gambaran sesuatu maklumat melalui sebuah peta supaya pengguna dapat memahami dengan mudah. Sebagai contohnya, gambaran bilangan kes pesakit coronavirus di seluruh dunia mengikut negara. Kemudian, kegunaan DSM pula sebagai telekomunikasi menentang halangan landasan di zon pendekatan dalam penerbangan. Penggunaan perancang wilayah dan bandar untuk memeriksa bangunan yang hendak dibina dapat mempengaruhi kesejahteraan rakyat dan ekonomi. Dan juga penggunaan kawasan hijau seperti tumbuhan kawasan hutan simpan. Pelbagai peralatan yang telah dicipta yang boleh digunakan dalam untuk memodelkan DSM. Antaranya adalah Digital Photogrammetry, Satellite Remote Sensing, LiDAR, INSAR dan lain-lain. Penggunaan LiDAR adalah penggunaan yang paling popular dalam menghasilkan DSM. LiDAR system adalah bermaksud berasal daripada perkataan Light Detection and Ranging. Ia berfungsi apabila denyutan gelombang cahaya bergerak ke tanah dan memantulkan ke sasarannya kemudian kembali ke sensor. Kita dapat jaraknya akan diperolehi apabila sensor daripada sensor ke sasarannya. Pelbagai ketinggian yang dapat ditangkap daripada penggunaan LiDAR. Antaranya ciri-ciri termasuklah ciri-ciri semula jadi dan binaan di permukaan bumi. Jadi, kegunaan DSM amat penting pada zaman pemodenan ini. Kegunaan DSM dalam bidang ukur sendiri amat memudahkan juru ukur untuk melakukan site recognition, untuk melakukan memodelkan kontur, memodelkan pelbagai lagi produk dengan mudah. Tidak perlu berhujan panas di luar. Dan untuk kerja-kerja antaranya adalah yang paling penting adalah kerja engineering. Sekian, terima kasih.